Terima kasih banyak atas ucapan tadi. Dan sekarang saya persilakan pula Yang Berhormat Senator Puan Nuridah Muhammad Salleh. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'in. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Datuk Seri Yang Dipertua Alhamdulillah walaupun pada ketika ini kita masih berada dalam tempoh kawalan pergerakan pemulihan PKPP Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha mengatur telah mengizinkan untuk kita bersama-sama berada di Dewan Yang Mulia ini bagi meneruskan perbahasan menjunjung kasih Titah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong bagi sesi penggal ketiga Parlimen ke-14 2020. Terima kasih kepada Datuk Seri Yang di-Pertua kerana memberi ruang kepada saya dan insyaAllah saya akan membahaskan beberapa perkara penting untuk kita bersama-sama mendapatkan solusi sekitar isu dan permasalahan yang berlaku dalam kalangan masyarakat kita. Dan sebelum itu, saya juga mengucapkan jutaan terima kasih kepada semua frontliners negara yang telah bertungkus lumus untuk memastikan kesejahteraan rakyat negara kita. Alhamdulillah semasa musim COVID-19 dan masih lagi kita berada di suasana ini. Datuk Seri Yang di-Pertua, pertama Alhamdulillah saya gembira melihat perkembangan Mahkamah Syariah yang tidak ketinggalan memperkenalkan inovasi-inovasi bagi mempercepatkan penyelesaian kes dan kelancaran pengurusan pentadbiran mahkamah seperti pengenalan sistem iTray dan iPost di Terengganu yang dibuat bagi mempercepatkan penyerahan dokumen dan perintah mahkamah. Namun begitu, saya juga melihat bahawa selain daripada Mahkamah Syariah, institusi bukan kehakiman juga amat penting dalam memastikan wanita dan anak-anak yang terlibat dalam sesuatu perbicaraan mendapat bantuan dan perlindungan yang sewajarnya. Contohnya di Tunisia dan Mesir, sistem sokongan seperti tabung keluarga dan bank An-Nas di Mesir telah diperkenalkan bagi kemudahan pembayaran nafkah kepada anak-anak yang tidak mendapat pembelaan nafkah. Di Malaysia, kita ada banyak institusi, bukan kehakiman, yang menyediakan khidmat untuk membantu golongan wanita yang berurusan di Mahkamah Syariah seperti Jabatan Bantuan Guaman, Jabatan Agama Islam, Malaysian Mediation Center dan lain-lain lagi. Namun begitu, tiada penyelarasan menyeluruh antara semua badan-badan ini menyebabkan golongan wanita yang memerlukan bantuan mereka terpaksa pergi dari satu tempat ke satu tempat dan terpaksa pulang dengan hampa jika mereka tidak memenuhi kriteria yang ditetapkan. Saya melihat bahawa hal ini boleh diatasi dengan wujudnya satu pusat keluarga bagi menyelesaikan masalah keluarga di luar sistem kehakiman di mana para wanita yang teraniaya mendapat akses kepada semua option yang boleh membantu menyelesaikan masalah yang dihadapinya. Dalam hal ini, saya melihat bahawa bahagian sokongan keluarga BSK di bawah JKSM iaitu Jabatan Kehakiman Syariah Malaysia boleh dinaik taraf bagi menjadi pusat yang dapat membantu isteri dan anak-anak yang tidak mendapat pembelaan nafkah. BSK juga boleh bertindak sebagai suatu badan bertindak, menasihat dan membantu untuk memulakan tindakan bagi anak-anak yang tidak mempunyai kapasiti untuk membuat tuntutan di mahkamah. Dalam kes nafkah anak yatim contohnya,
walaupun wujud peruntukan dalam Undang-Undang Keluarga Islam yang membenarkan tuntutan nafkah anak yatim ke atas ahli waris, kajian akademik terkini menunjukkan tiada satu pun perintah nafkah ke atas ahli waris yang direkodkan di Mahkamah Rendah Syariah Selangor. Hal ini kerana ibu tiada pengetahuan mengenai hak dan peruntukan undang-undang yang ada. Bagi pihak ahli waris pula, kesedaran untuk memberikan sokongan dari segi material, yakni nafkah ataupun moral, selepas anak-anak yatim diserahkan ke rumah jagaan anak-anak yatim adalah sangat tidak memuaskan. Tiada penguatkuasaan dan tiada dari aspek undang-undang yang dilakukan terhadap mereka. Walaupun mengikut undang-undang, ahli waris yang gagal membayar nafkah boleh dikenakan saman dan penjara. Walaupun peranan sebenar BSK adalah menuntut pengabaian nafkah dari bapa kandung, peranan ini boleh diluaskan kepada ahli waris, terutamanya dalam kes anak yatim, sebagai pihak yang kurang lantang bersuara dan lemah dalam membuat tuntutan kerana kekangan yang pelbagai. Tuntutan nafkah tersebut boleh dibuat melalui persetujuan bersama antara ahli waris, anak yatim dan pihak BSK ataupun melalui pemotongan gaji. Oleh itu, BSK sangat sesuai untuk menjadi badan yang boleh bertindak untuk menasihat dan membantu pihak ibu dan penjaga anak yatim untuk memfailkan tuntutan nafkah anak yatim ke atas ahli waris sebagaimana polisi dan amalan perundangan 34 negara Pertubuhan Kerjasama dan Pembangunan Ekonomi OECD. Fungsi BSK juga boleh dikembangkan dengan menyediakan kaunselor kepada mana-mana pihak yang terlibat dengan urusan di Mahkamah Syariah, di mana kaunseling boleh diadakan di mana-mana peringkat semasa prosiding mahkamah berjalan, seperti yang dilaksanakan di Singapura. Pada waktu ini, tiada sebarang undang-undang yang menjadi punca kuasa khusus kepada pelaksanaan dan pengoperasian BSK. Walaupun ada yang menghujah bahawa bidang kuasa BSK negeri adalah menurut Seksyen 3-1 Enactment Tata Cara Mal Mahkamah Syariah Negeri-Negeri atau Akta Tata Cara Mal Mahkamah Syariah Wilayah Persekutuan 1998, iaitu melalui bidang kuasa bailiff, ia sangat terhad dan tidak mencerminkan proses kerja BSK pada masa sekarang. Keseluruhan proses kerja BSK pula lebih banyak berpandukan kepada garis panduan BSK JKSM yang bersifat pentadbiran semata-mata. Struktur BSK dalam menjalankan tugas penguatkuasaan dan pelaksanaan perintah nafkah di Mahkamah Syariah pula terdiri daripada 3 unit utama yang menjalankan 3 fungsi berbeza, iaitu runding cara melalui unit khidmat nasihat perundangan, penguatkuasaan dan pelaksanaan perintah nafkah melalui unit penguatkuasaan dan pelaksanaan perintah dan pendahuluan dana nafkah anak melalui unit pengurusan dana. Melihat kepada fungsi yang dijalankan oleh BSK ini, ramai silap faham bahawa fungsi BSK adalah untuk menuntut nafkah bagi pihak isteri, sedangkan BSK hanya bertindak untuk menuntut hutang sahaja. Bagi pihak ahli waris pula, kesedaran untuk memberikan sokongan dari segi material hal ini bermaksud BSK hanya boleh membantu para ibu menuntut nafkah apabila ibu memenuhi 2 kriteria, iaitu apabila mahkamah telah memutuskan jumlah nafkah, kedua, apabila defendant gagal membayar jumlah nafkah yang telah ditentukan oleh mahkamah. Dalam situasi ini, barulah BSK boleh mewakili klien. Itupun saya dipahamkan bahawa kes-kes yang boleh diwakili pula terhad kepada kes tuntut hutang nafkah isteri, nafkah iddah, nafkah anak dan mut'ah sahaja. Hatta dalam kes tuntut pembahagian harta sepencarian pun, khidmat BSK tidak lagi ditawarkan.
Fungsi BSK yang terhad dalam kes-kes yang tertentu adalah kerana BSK tiada punca kuasa di sisi undang-undang dan hanya berdasarkan kepada arahan bahagian pentadbiran sahaja. Pada pendapat saya, BSK boleh dinaik taraf tanpa mengambil kuasa negeri-negeri kerana struktur BSK daripada awal lagi diletakkan di bawah persekutuan, di mana pegawainya dilantik di bawah persekutuan iaitu di bawah JKSM sebelum diletakkan di bawah negeri-negeri. Struktur ini sudah cantik untuk diteruskan. Jadi kerajaan hanya perlu menggubal satu akta yang terpakai kepada semua pegawai BSK seluruh negara dan tidak perlu sehingga mewujudkan enactment bawah negeri-negeri. Melalui akta yang khusus juga, kerajaan boleh memberikan peruntukan yang lebih kepada BSK. Jadi, BSK boleh meneruskan dan menambah baik fungsinya untuk membantu menyara isteri dan anak-anak dalam tempoh 6 bulan sepanjang kes berjalan. Termasuklah apabila isteri dan anak-anak itu kehilangan tempat tinggal, BSK boleh menyewakan hotel. Contoh yang benar-benar terjadi, sebelum bercerai, isteri tinggal di Kuala Lumpur dan kemudiannya pulang untuk tinggal dengan keluarga di Kedah. Apabila isteri mahu memohon saman penghutang penghakiman atau mahu membuat permohonan mengubah jumlah nafkah, isteri perlu turun dan failkan kes di Kuala Lumpur. Untuk membuat permohonan sahaja, isteri perlu menanggung sendiri kos tiket bas, penginapan, makan minum. Sedangkan isteri tiada punca pendapatan. Lama kelamaan, isteri pun tidak mahu tuntut tunggakan nafkah sebab isteri yang tidak menerima nafkah ini tidak ada lagi duit untuk ke Kuala Lumpur bagi meneruskan kes. Bekas isteri juga perlu mengeluarkan duit sendiri bagi tujuan pemfailan kes di mahkamah kerana BSK tidak mendapat pengecualian fee mahkamah seperti jabatan guaman, jabatan bantuan guaman. Soalan saya, adakah kerajaan bersedia untuk melakukan kajian bagi menggubal satu akta khusus bagi memberi punca kuasa, struktur dan kerangka undang-undang yang lebih baik kepada BSK pada masa akan datang? Yang kedua, Akta Perikanan 1985. Datuk Seri Yang Dipertua, di kesempatan ini saya juga ingin menyentuh mengenai Akta Perikanan 1985 yang baru saja dipinda pada tahun lepas. Saya menyokong pindaan tersebut yang telah menaikkan nilai penalti maksimum bagi pemunya atau nahkoda visa asing yang menceroboh perairan Malaysia dinaikkan daripada RM1 juta kepada RM6 juta. Selain penalti, bagi tiap-tiap kru juga dinaikkan daripada RM100,000 Malaysia kepada RM600,000. Namun, persoalannya, sejauh manakah ketegasan penguatkuasaan akta ini dilaksanakan oleh pihak berkenaan untuk melindungi hasil laut negara agar tidak dirompak oleh kerajaan asing? Berdasarkan satu laporan daripada Astro Awani bertarikh 6 Julai 2020, teknik penyamaran sebagai nelayan tempatan dengan menggunakan nombor pendaftaran palsu dikesan sebagai modus operandi yang digunakan oleh nelayan asing bagi mengelirukan pihak maritim negara. Di samping itu juga, terdapat juga segelintir pemilik bot warga tempatan yang tidak bertanggungjawab telah memajak bot mereka kepada nelayan dengan nilai pajakan setiap bot tidak kurang daripada nilai RM200,000. Justru ingin saya tegaskan di sini, sekiranya tanpa penguatkuasaan yang tegas daripada pihak berkuasa, kes-kes melibatkan nelayan warga asing yang menceroboh perairan negara untuk merompak hasil laut ini akan memberi impak negatif
yang amat signifikan terutama kepada nelayan-nelayan tempatan dan juga kepada pengguna-pengguna. Yang ketiga, pelancong asing yang tinggal di Malaysia. Datuk Seri Yang Dipertua, perkara seterusnya yang saya ingin ketengahkan berkenaan pelancong asing yang tidak meninggalkan Malaysia. Berdasarkan laporan Ketua Audit Negara LKAN 2018 Siri 3 yang dibentangkan dalam sidang Dewan Rakyat yang lepas mengesahkan seramai 214,398 daripada 912,374 warga asing tidak mempunyai rekod keluar dari Malaysia sehingga 15 April lalu. 214,000 lebih. Hal ini dilaporkan kesan gangguan sistem Immigration Malaysia, MyIMS, antara 2016 hingga 2018. Sistem MyIMS yang kerap mengalami downtime dengan izin atau tidak aktif ini yang menyebab berlakunya isu teknikal pengoperasian sistem yang boleh menjejaskan integriti data bagi rekod pergerakan keluar atau masuk di pintu sempadan negara. Bayangkan dalam tempoh antara 2016 hingga 2018 dilaporkan berlakunya sistem down sebanyak 4,489 kali. Masya Allah. Datuk Seri Yang Dipertua, saya yakin dan percaya isu permasalahan teknikal ini membawa kesan yang amat besar kepada negara. Lambakan warga asing yang tinggal di negara ini tanpa dapat dikesan menatijahkan mereka menjadikan negara ini sebagai lubuk mendapatkan wang untuk dihantar pulang kepada keluarga di kampung halaman. Kesannya, aliran tunai wang keluar negara bakal meningkat sekaligus akan memberi kesan kepada kitaran ekonomi negara. Lebih-lebih lagi, besar kemungkinan terdapat juga segelintir warga asing tersebut yang menjadikan negara ini sebagai transit untuk melakukan jenayah secara terancang tanpa dapat dikesan. Di samping itu, kelemahan sistem immigration ini memberi gambaran bahawa sistem kemasukan sempadan negara begitu mudah untuk dibolosi. Kesannya, kedaulatan negara mungkin terancam sekiranya terdapat mana-mana organisasi yang menyasarkan negara ini sebagai target untuk aktiviti jenayah dan sebagainya. Justeru, saya amat berharap pihak berkenaan mengambil tindakan penguatkuasaan yang tegas bagi mengesan dan menghantar pulang warga asing yang masih berleluasa di negara ini. Semua pihak yang berautoriti terutamanya seharusnya perlu bekerjasama dalam memastikan warga asing yang datang ke negara ini tanpa dokumen yang sah pulang ke negara asal masing-masing. Datuk Seri Yang Dipertua, seterusnya yang keempat, saya memberi sokongan sepenuhnya kepada hasrat Yang di-Pertuan Agong bagi meneruskan usaha untuk membangunkan industri komoditi berasaskan pertanian secara lestari. Umum mengetahui sektor pertanian telah memainkan peranan yang utama dalam perkembangan tamadun dunia dengan sebahagian besar penduduk dunia mengusahakan pertanian sehingga bermulanya revolusi perindustrian. Malah, sejarah turut membuktikan sektor pertanian Malaysia telah pesat maju bermula daripada waktu Malaysia mencapai kemerdekaan 63 tahun yang lalu. Oleh itu, usaha kerajaan dalam membangunkan industri ini wajar disambut baik oleh segenap peringkat masyarakat. Di sini, saya ingin membangkitkan beberapa perkara yang berkaitan dengan pertanian, iaitu berkenaan revolusi pertanian moden serta pertanian bandar.
Datuk Seri Yang di-Pertua, seperti yang kita ketahui, revolusi pertanian moden berteraskan teknologi yang maju setanding dengan pembangunan negara mampu meningkatkan hasil dan kualiti produk asas tani sekaligus bukan hanya mampu memenuhi keperluan rakyat tempatan malah permintaan pasaran dunia. Saya mencadangkan agar penggunaan teknologi drone diperluaskan. Teknologi ini penting bagi memastikan pertumbuhan ekonomi pertanian yang mapan untuk merealisasikan salah satu matlamat pembangunan negara iaitu meningkatkan status pendapatan petani, nelayan, penternak dan usahawan tani. Penggunaan drone juga dapat mengoptimumkan rawatan tanaman secara teliti sekaligus dapat meningkatkan kualiti pengeluaran, meningkatkan hasil dan mengurangkan kos. Selain itu, kaedah penyemburan racun yang dilakukan menggunakan drone juga dapat menentukan jumlah optimum bahan semburan diperlukan serta memastikan semburan dibuat secara rata pada tanaman. Justru, saya mencadangkan agar penggunaan teknologi drone ini diperluaskan lagi dengan menyediakan teknologi tersebut kepada para petani melalui bantuan kerajaan. Saya percaya ia akan menelan kos yang besar namun kita juga akan mendapatkan hasil yang banyak dan tidak mustahil keluaran yang berjaya dihasilkan bukan sahaja memenuhi keperluan dalam negara malah boleh memenuhi pasaran luar negara insya-Allah. Langkah ini adalah salah satu usaha memajukan industri pertanian selari dengan galakan yang diajarkan oleh Islam untuk mengecapi hasil bumi seperti mana yang disebutkan oleh Al-Quran yang berbunyi a'udzubillahi minasyaitonirrajim huwallazi ja'ala lakumul arda zalula famshu fi manakibiha wakulu min rizqih wa ilaihi nushur, yang bermaksud dialah yang menjadikan bumi itu mudah untuk hidup padanya. Maka pergilah ke semua kawasan termasuk cerunnya dan ambillah bahagian dari rezeki yang diberikannya. Akan tetapi sentiasa ingatlah bahawa kepadanya kamu semua akan dibangkitkan. Surah Al-Mulk ayat yang ke-15. Datuk Seri Yang di-Pertua, saya juga ingin mengetengahkan berkenaan revolusi pertanian bandar. Usaha kerajaan dengan menyalur RM10 juta di bawah penjana bagi program pertanian bandar wajar disambut baik oleh semua pihak, terutama penduduk-penduduk di sekitar bandar. Sehingga kini, seramai 124,988 orang melibatkan 5,065 lokasi telah terlibat dalam pelbagai program dan kategori melalui pengamalan teknologi pertanian moden dan konvensional semenjak tertubuhnya bahagian pertanian bandar di Jabatan Pertanian Malaysia pada tahun 2014. Apa yang paling penting, langkah ini juga mampu menjamin kualiti dan keselamatan makanan negara selain mengurangkan kebergantungan negara kepada hasil luar negara. Malah, kajian juga menunjukkan impak yang paling ketara adalah penjimatan yang besar turut berlaku sehingga mencecah RM108 sebulan melalui pertanian bandar. Oleh itu, saya berharap agar kerajaan melaburkan lebih banyak peruntukan dalam memajukan pertanian bandar dan berharap agar kempen berterusan mendapatkan peserta dapat dilaksanakan dan usaha ini mampu memberi impak yang besar dalam memastikan bekalan keperluan makanan yang mencukupi. Seterusnya yang kelima, Institut Pengajian Guru. Datuk Seri Yang di-Pertua, perkara seterusnya berkenaan Institut Pengajian Guru IPG.
IPG memainkan peranan penting untuk menjayakan wawasan negara dalam transformasi Institut Pendidikan Guru 2016 hingga 2025. Antara yang digariskan untuk dilaksanakan ialah memupuk budaya intelektual dan kesarjanaan di IPG sebagai sebuah institut pengajian tinggi dan menggilap identiti IPG sebagai peneraju pendidikan guru. Oleh itu, saya ingin bertanyakan beberapa perkara. Adakah Kementerian Pelajaran Malaysia, KPM, bercadang menaikkan taraf Institut Pendidikan Guru kepada Universiti Pendidikan Guru? Hal ini kerana sejak 2008 lagi, IPG telah menawarkan program Ijazah Sarjana Muda Perguruan dan dipahamkan akan menawarkan Ijazah Sarjana Perguruan Malaysia mulai 2021 dan ijazah kedoktoran mulai 2023. Selain itu, apakah usaha KPM untuk menaik taraf kemudahan rangkaian capaian internet di IPG seluruh negara setaraf dengan kemudahan di IPTA pasca COVID-19 yang memerlukan pelajar dan pensyarah di IPG melaksanakan pengajaran dan pembelajaran secara dalam talian? Selain itu, adakah kerajaan akan beri kenaikan grade gaji untuk pemegang ijazah kedoktoran kepada pensyarah IPG? Bagaimana status grade G56 untuk warga KPM seperti yang telah diputuskan sebelum ini? Seterusnya, saya juga mendapat makluman bahawa bahagian biasiswa dan pembiayaan telah menghantar tuntutan denda kepada penerima biasiswa hadiah latihan persekutuan dalam negara dan luar negara peringkat kedoktoran walaupun mereka telah menyempurnakan pengajian mereka dalam tempoh yang telah ditetapkan oleh pihak universiti dan telah kembali berkhidmat dengan kerajaan sebagaimana yang telah ditetapkan oleh KPM. Mereka juga telah melebihi tempoh kontrak perkhidmatan selepas tamat cuti belajar dan menyumbangkan kepakaran kepada KPM. Saya melihat bahagian biasiswa dan pembiayaan terkhilaf dalam mentafsir tempoh kursus dalam perjanjian cuti belajar. Tempoh kursus adalah sepatutnya merujuk kepada tempoh pengajian yang dibenarkan oleh pihak universiti. Ia adalah berbeza sama sekali dengan tempoh penajaan. Hal ini adalah tidak adil kepada mereka yang telah berjaya menyempurnakan pengajian dengan jayanya dan memperolehi ijazah doktor falsafah. Hanya sebilangan kecil dan amat sedikit bilangan sahaja yang mampu menyiapkan pengajian kedoktoran dalam tempoh 3 tahun atau 4 tahun. Dengan sebab tidak menyempurnakan pengajian dalam tempoh cuti belajar, mereka dikenakan denda mungkir perjanjian. Hakikatnya, mereka telah mencapai hasrat dan matlamat hadiah latihan persekutuan dan telah menyumbang kepakaran mereka kepada KPM. Saya berpandangan bahawa perkara ini perlu disemak kembali. Oleh itu, saya memohon penjelasan berkaitan perkara tersebut. Seterusnya, Datuk Seri Yang Dipertua. Oh, mencelah. Mohon ya. Laluan. Ya. Okey. Okay, terima kasih, Tan Sri Yang Dipertua. Saya ingin bertanya, bila bercakap tentang IPG, saya melihat institut perguruan ini secara asasnya berada di bawah Kementerian Pelajaran Malaysia. Tetapi apabila melihat kepada perkembangannya, ia mula menuju ke arah sebuah IPT ataupun IPTA. Dan di mana niche IPT ini sebenarnya di bawah Kementerian Pengajian Tinggi. Jadi saya mohon pandangan daripada YB, apakah sebenarnya kedudukan IPG ini? Sebab ia sebenarnya akan memberi efek dari sudut KPI, pembangunan dan sebagainya. Yang kedua, sebenarnya IPG di Malaysia ni kita mengikut model daripada mana?
iaitu institusi perguruan daripada negara mana, sebab dia seakan-akan keliru antara dua bidang kuasa. Saya rasa saya mohon apa ni kepada YB sekian. Okay, terima kasih kepada YB Asma di atas dua soalan tadi, dan kedua-dua soalan itu pun saya tuju kepada pihak KPM untuk menjawabnya. Ya. Datuk Seri Yang Dipertua, seterusnya tentang pendaftaran sesebuah pertubuhan. Jabatan Pendaftaran Pertubuhan Malaysia, JPPM, merupakan salah satu jabatan di bawah Kementerian Dalam Negeri yang berfungsi untuk menyelia pendaftaran sesebuah pertubuhan. Agar berfungsi untuk menyelia pendaftaran agar mana-mana pertubuhan yang didaftarkan tidak menyeleweng daripada peraturan-peraturan di bawah Akta Pertubuhan 1966 dan peraturan-peraturan yang dibuat di bawahnya, iaitu Peraturan-Peraturan Pertubuhan 1984 yang dikuatkuasakan oleh jabatan. Sehingga kini, berdasarkan carian di laman web JPPM, bilangan permohonan untuk mendaftar di bawah JPPM pada bulan Julai 2020 ialah sebanyak 1,625 permohonan. Namun, baru-baru ini saya kerap mendapat aduan, hari ini pun dapat juga aduan, daripada beberapa wakil masyarakat yang menyatakan rasa tidak gembira berhubung permohonan untuk menubuhkan NGO yang ditolak oleh JPPM tanpa diberitahu alasan dan sebab permohonan tersebut ditolak. Sedangkan setiap kali permohonan dibuat, terdapat yuran yang perlu dilunaskan. Namun, bukan sahaja soal bayaran yuran yang sudah dijelaskan, tetapi juga berkenaan prosedur permohonan pendaftaran di bawah JPPM yang agak rumit dan memakan masa. Justeru saya ingin bertanya, adakah pihak JPPM bersedia untuk merombak kembali polisi yang lebih memudahkan urusan kelulusan permohonan pendaftaran mana-mana pihak yang memohon dengan syarat yang telah dipenuhi? Saya juga ingin bertanya, kenapa dalam sesetengah permohonan pihak JPPM tidak memaklumkan apakah syarat-syarat yang tidak dipenuhi sehingga menyebabkan sesuatu permohonan itu ditolak, sehingga pihak pemohon tidak tahu apa yang perlu diperbaiki agar permohonan dapat diluluskan? Saya mohon JPPM untuk memaklumkan kepada pemohon sebab sesuatu permohonan itu ditolak dengan jelas, agar hak pemohon untuk berpersatuan seperti yang dijamin oleh perlembagaan dapat dipermudahkan. Penubuhan mana-mana NGO untuk tujuan aktiviti kesukarelawanan seharusnya disokong oleh semua pihak. Perkara ini juga selari dengan matlamat JPPM sendiri yang kini giat meningkatkan kesedaran kepada masyarakat tentang kepentingan berpersatuan melalui program Roscare. Tahniah saya ucapkan. Oleh itu, saya mengharapkan agar pihak bertanggungjawab untuk memudahkan urusan kelulusan permohonan pendaftaran mana-mana pihak yang memohon dengan syarat-syarat yang telah dipenuhi. Seterusnya, isu yang ketujuh yang juga telah disentuh tadi oleh apa ni Senator Datuk apa sebelum saya tadi. Datuk Raja Kamarul, minta maaf Datuk Senator. Okey. Iaitu tentang sikitlah bersangkut paut juga, iaitu isu perjanjian damai di antara UAE dan Israel. Datuk Seri Yang Dipertua, pada 14 Ogos yang lepas, umat Islam di Malaysia dan seluruh dunia dikejutkan dengan tindakan normalisasi hubungan dua hala yang ditandatangani oleh UAE, sebuah negara Arab, dengan negara haram Israel. Rancangan normalisasi ini sebenarnya telah wujud di dalam plan damai, The Deal of Century dengan izin, yang dibentangkan oleh Donald Trump pada Januari yang lalu. Di kesempatan ini,
saya dengan ini bersama-sama dengan rakyat Palestin dan umat Islam seluruh dunia mengecam tindakan UAE yang tidak wajar ini. Saya sejak negara haram Israel ditubuhkan pada 1948, dunia Islam tidak pernah berputus asa berjuang bersama-sama rakyat Palestin bagi menuntut hak dan tanah air mereka. Sehingga hari ini, keluarga dan tanah air mereka dijajah, dirampas dan hak mereka dinafikan oleh rejim Israel. Bagaimana UAE yang dipimpin oleh pemimpin Muslim dan majoriti penduduknya beragama Islam sanggup menghulurkan tangan dan berjabat mesra dengan rejim Israel dan Zionis yang penuh dengan darah dan air mata rakyat Palestin yang sejak sekian lama dizalimi, ditindas dan dinafikan hak-hak mereka. Sekali lagi saya mengecam tindakan UAE kerana ia adalah suatu tindakan yang tidak bertanggungjawab serta tidak relevan dengan keadaan semasa di Palestin yang begitu memerlukan pembelaan dan sokongan umat Islam pada ketika ini. Oleh itu, saya ingin bertanya, apakah usaha yang telah kerajaan lakukan untuk membantu membela Palestin dalam isu ini? Seterusnya, Datuk Seri yang dipertua, isu yang terakhir iaitu isu perubatan Islam. Datuk Seri yang dipertua, saya merujuk kepada Akta Perubatan Tradisional dan Komplementari 2016, Akta 775 yang ada menyatakan secara jelas pengubatan Islam termasuk dalam definisi amalan perubatan tradisional dan komplementari seiring dengan perubatan tradisional Melayu, Cina, India, homeopati dan terapi. Persatuan Kebajikan dan Pengubatan Islam Malaysia Darussyifa' merupakan badan pengamal pengubatan Islam berdaftar yang diiktiraf oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Persoalan yang ingin saya tujukan kepada KKM ialah mengapa sehingga sekarang Darussyifa' ini masih belum dapat beroperasi di fasiliti hospital kerajaan seperti mana praktik badan pengamal perubatan yang lain yang telah pun lama berada di unit-unit PTK di 14 hospital awam. Saya amat berharap pengubatan Islam ini tidak didiskriminasikan dalam hal ini kerana pengiktirafannya sudah pun termaktub dalam wata Akta 775 pada 10 Mac 2016. Sekian itu saja Datuk Seri yang dipertua. Terima kasih banyak-banyak kerana memberi laluan kepada saya. Dan buat akhirnya, saya mohon menyokong. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih yang berhormat Senator Puan Nuridah Mohd Salleh. Saya nampak bahan-bahan yang baik, tapi tak baik dan di prepare dengan teratur.